Hai murid-murid sekalian, kita bertemu kembali dan kali ini cikgu akan membawa kamu menjelajah satu lagi topik yang menarik dalam subjek geografi KSSM tingkatan 4. Saya Puan San Bhagavali Subramaniam dari SMK Pendamaran Jaya Pelabuhan Klang rasa sungguh teruja untuk berjumpa dengan anda. Semoga murid-murid dalam keadaan sehat walafiat. Baiklah murid-murid, sebelum cikgu teruskan pembelajaran untuk hari ini, biarlah cikgu nyatakan objektif pembelajaran kita untuk hari ini. Pertama ialah murid-murid akan dapat menjelaskan konsep taburan penduduk. Kedua, anda akan dapat mengenal pasti taburan penduduk padat, sederhana dan jarang di dunia. Seterusnya, murid-murid akan dapat menerangkan faktor-faktor yang mempengaruhi taburan penduduk di dunia. Akhir sekali, anda akan dapat menghuraikan kesan taburan penduduk padat dan jarang di dunia. Seperti biasa, cikgu harap anda sudah pun bersedia dengan buku nota, buku teks dan alat tulis. Oh ya, kali ini anda juga akan memerlukan kalkulator. Cikgu berikan sedikit masa untuk anda bersedia. Baiklah murid-murid, boleh merujuk kepada bab 11 dalam buku teks geografi KSSM tingkatan 4 dari muka surat 148 hingga 158. Okey murid-murid, kalau sebelum ini cikgu telah membimbing anda dalam topik geografi fizikal, kali ini cikgu akan membawa anda menjelajah tema geografi manusia iaitu taburan penduduk dunia. Tahukah anda berapakah jumlah penduduk dunia pada masa kini? Salah satu laman web yang anda boleh rujuk ialah worldometer.com. Anda tahu, sungguh menakjubkan untuk melihat pergerakan pengiraan bilangan kelahiran dan kematian. Setiap saat ada kelahiran dan ada kematian. Ha, lepas rancangan ini nanti, bolehlah anda teroka ya murid-murid. Anggaran yang dibuat oleh United Nations atau Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu dengan kolaborasi bersama Worldometer ialah 7.8 bilion orang menjelang Oktober 2020. Bayangkan 7.8 bilion. Pernahkah anda terfikir di manakah manusia seramai ini akan tinggal? Ha, itulah yang kita akan belajar pada hari ini. Baiklah murid-murid, mari kita mula. Tahukah murid-murid apakah maksud konsep taburan penduduk? Tidak? Okey. Taburan penduduk merujuk kepada agihan atau sebaran penduduk di sesuatu kawasan atau negara. Jika kita lihat, taburan penduduk dunia adalah tidak sekata. Kita dapat bahagikan taburan penduduk kepada padat, sederhana dan jarang. Bagi kawasan yang mempunyai kurang dari 50 orang bagi setiap kilometer persegi, maka adalah taburan jarang. Sekiranya sesuatu kawasan itu mempunyai penduduk antara 50 hingga 200 orang bagi setiap kilometer persegi, maka dikenali sebagai taburan sederhana. Seterusnya, jika sesuatu kawasan itu mempunyai lebih dari 200 orang bagi setiap kilometer persegi, maka itulah taburan penduduk padat. Murid-murid, tahukah anda taburan penduduk dan kepadatan penduduk mempunyai perkaitan yang rapat? Ini adalah kerana jumlah penduduk sebenarnya tersebar mengikut luas kawasan. Maksudnya, walaupun jumlah penduduk sesebuah negara mungkin adalah kurang, tetapi luas kawasan yang kecil akan menunjukkan taburan penduduk yang padat. Cuba murid-murid lihat formula pengiraan kepadatan penduduk seperti dalam slide seterusnya.
Cara mengira kepadatan penduduk adalah dengan membahagikan jumlah penduduk bagi sesebuah negara dengan luas negara tersebut. Cuba perhatikan contoh yang diberikan untuk negara Indonesia. Jumlah penduduk apabila dibahagi dengan luas kawasan negara Indonesia, kita akan dapat 147 orang bagi setiap kilometer persegi. Ini meletakkan taburan penduduk Indonesia sebagai berpenduduk sederhana pada tahun 2017. Okey, sekarang mari kita teruskan kepada bahagian taburan penduduk padat, sederhana dan jarang di dunia. Jangan terkejut ya, hampir 60% penduduk dunia tertumpu di benua Asia, diikuti oleh benua Afrika sebanyak 16.87% dan benua Eropah sebanyak 9.73%. Manakala, benua Australia hanya mempunyai 0.54% dan benua Antartika pula 0%. Jika murid-murid lihat slide dipaparkan, anda akan dapat satu gambaran yang lebih jelas tentang taburan penduduk dunia. Warna yang lebih gelap dalam peta menggambarkan kepadatan yang lebih tinggi. Di antara kawasan berpenduduk padat adalah kawasan zon perindustrian di Jepun, Amerika Syarikat dan Singapura. Kawasan pertanian juga berpenduduk padat seperti lembangan Changjiang di China, lembangan Ganges di India dan lembangan Menam Chao Phraya di Thailand. Bagi kawasan berpenduduk sederhana pula ialah seperti di kawasan pertanian, penternakan dan pembalakan. Contohnya Kanada dan Siberia. Kawasan-kawasan yang jarang penduduk pula lebih bertumpu di kawasan-kawasan yang ekstrim dari segi fizikal dan iklim seperti kawasan kutub utara dan selatan serta banjaran pergunungan seperti Banjaran Himalaya, Banjaran Andes dan Banjaran Rocky. Okey murid-murid, bagaimana setakat ini? Cikgu harap anda semua memahami dan dapat mengikuti pelajaran hari ini. Baiklah, biar cikgu uji daya ingatan anda untuk dua subtopik yang telah kita pelajari setakat ini. Siapa boleh terangkan konsep taburan penduduk? Ya, tepat sekali. Taburan penduduk merujuk kepada agihan atau sebaran penduduk di sesuatu kawasan atau negara. Ha, bagus. Anda memang memberi perhatian. Apa kata kita cuba uji pengiraan pula? Senang saja. Cikgu akan bagi formulanya sekali lagi. Jumlah penduduk dibahagi dengan luas kawasan. Jika anda membuat kesilapan dalam pengiraan, tidak apa. Yang penting anda cuba dan faham cara pengiraan. Anda boleh menggunakan kalkulator ya. Sila lihat slide seterusnya untuk soalan pengiraan kepadatan penduduk. Jawapan bagi Kanada ialah 4 orang bagi setiap kilometer persegi. Jadi ini adalah taburan penduduk jarak. Bagi Rusia pula ialah 88 orang bagi setiap kilometer persegi yang meletakkan Rusia dalam kepadatan sederhana. Akhir sekali ialah India dengan 455 orang bagi setiap kilometer persegi yang menjadikan kawasan berpenduduk padat. Tahniah bagi yang dapat mengira dengan betul. Bagi murid-murid yang tidak mendapat jawapan yang betul, anda boleh cuba beberapa soalan yang telah diberikan dalam buku teks. Anda boleh rujuk kepada muka surat 150. Anda boleh cuba kemudiannya. Baiklah, mari kita teruskan pula dengan faktor-faktor yang mempengaruhi taburan penduduk di dunia.
Faktor-faktor yang mempengaruhi taburan penduduk dunia boleh dibahagikan kepada faktor fizikal, iaitu bentuk muka bumi, iklim, tanah dan saliran. Manakala faktor manusia pula merangkumi ekonomi, sosial dan governance. Faktor fizikal yang pertama ialah bentuk muka bumi. Tanah pamah yang rata dan luas sangat sesuai untuk pembinaan pertempatan, perindustrian, jalan pengangkutan dan tumpuan pelbagai jenis kegiatan ekonomi. Ini seterusnya menarik penduduk untuk tinggal di sini dan menyebabkan taburan penduduk di kawasan tanah pamah menjadi padat. Sebaliknya, kawasan yang mempunyai halangan fizikal seperti kawasan banjaran gunung, kawasan paya serta kawasan berhutan tebal pula mempunyai taburan penduduk yang jarang. Ini kerana kawasan yang mempunyai halangan fizikal lebih sukar dibangunkan dan akan menelan kos yang banyak untuk dimajukan. Faktor fizikal yang kedua ialah iklim. Iklim khatulistiwa dan iklim monsun tropika yang panas dan lembap sepanjang tahun menarik penduduk kerana keadaan cuaca yang sesuai untuk aktiviti pertanian. Suhu sebanyak 27 darjah Celsius dan jumlah hujan antara 2,000 hingga 3,000 mm sangat sesuai untuk tanaman padi, terutamanya di negara-negara Asia Tenggara. Tetapi, keadaan iklim yang terlampau panas seperti iklim gurun atau yang terlampau sejuk seperti iklim tundra menyebabkan kawasan tersebut tidak sesuai didiami. Faktor seterusnya ialah tanah. Tanah yang subur seperti tanah alluvium, tanah cenozem, tanah lava base dan tanah laterit sangat sesuai untuk pertanian. Aktiviti pertanian yang pesat menarik penduduk dan menyebabkan kawasan-kawasan ini berpenduduk padat. Kawasan yang mempunyai tanah aridisol di gurun dan tanah permafrost yang beku serta berais di kawasan tundra tidak sesuai untuk kegiatan pertanian. Ini adalah di antara sebab mengapa kawasan-kawasan ini berpenduduk jarang. Faktor fizikal yang terakhir ialah saliran. Rata-rata kawasan yang bersaliran baik serta mempunyai bekalan air yang banyak mempunyai kepadatan penduduk yang tinggi kerana sesuai untuk pelbagai jenis kegiatan ekonomi seperti pembinaan, pengangkutan dan perkhidmatan. Kawasan yang bersaliran buruk pula mempunyai penduduk yang jarang kerana perlu menebus guna kawasan bertakung air dan ini memerlukan kos. Selain itu, kawasan yang gersang tanpa bekalan air yang mencukupi tidak menarik penduduk untuk tinggal di situ. Faktor-faktor manusia pula ialah pertama, faktor ekonomi. Kawasan-kawasan yang mempunyai pelbagai kegiatan ekonomi seperti pertanian, pelumbungan, perkhidmatan dan perindustrian cenderung berpenduduk padat. Kawasan yang mengalami kesukaran untuk menjalankan kegiatan ekonomi seperti kawasan gunung, paya dan hutan akan berpenduduk jarang. Seterusnya, faktor sosial pula merujuk kepada kawasan yang mempunyai pelbagai kemudahan infrastruktur seperti sistem pengangkutan yang moden, bangunan-bangunan sekolah dan hospital biasanya berpenduduk padat. Kemudahan pendidikan seperti universiti awam dan universiti swasta berjaya menarik penduduk untuk menghuni kawasan tersebut. Faktor manusia yang terakhir ialah faktor governance atau dasar kerajaan. Dasar-dasar kerajaan yang menggalakkan zon-zon perindustrian serta pembinaan bandar-bandar baru menyebabkan tumpuan penduduk tertarik ke kawasan-kawasan ini.
usaha kerajaan untuk mengimbangi pembangunan di dalam sesebuah negara juga memainkan peranan. Seperti Dasar Kerajaan Negara Indonesia yang mengamalkan transmigrasi. Penduduk dari Pulau Jawa yang padat digalakkan berpindah ke kawasan yang kurang penduduk dengan menawarkan pelbagai insentif. Tujuan Kerajaan Indonesia ialah untuk membangunkan serta memajukan kawasan baru di samping mengurangkan kepadatan penduduk di kawasan tertentu. Jadi, di sini murid-murid dapat lihat bagaimana faktor fizikal dan faktor manusia mempengaruhi kepadatan penduduk di sesebuah kawasan adalah tinggi atau rendah. Baiklah murid-murid, cikgu harap anda semua masih bersama cikgu. Topik hari ini memang menarik, kan? Pernah tak anda memikirkan tentang tajuk yang kita bincangkan pada hari ini? Tentang kehidupan penduduk di negara lain. Bila kita lihat kawasan-kawasan yang berpenduduk padat, cikgu rasa cukup bersyukur tinggal di Malaysia. Marilah kita lihat aspek terakhir pelajaran hari ini, iaitu kesan taburan penduduk padat dan jarang di dunia. Jika kita lihat kawasan berpenduduk padat atau jarang, kedua-duanya mempunyai kesan positif dan kesan negatif. Bagi kawasan berpenduduk padat, di antara kesan yang dapat dilihat ialah kesan ke atas pasaran. Kawasan yang berpenduduk padat menyediakan pasaran yang luas untuk barangan serta perkhidmatan dalam negara seperti di negara India dan China. Selain dari itu, berlaku juga persaingan guna tanah. Penduduk yang padat juga akan membawa kepada persaingan guna tanah antara pelbagai kegiatan ekonomi dan kawasan pertempatan. Keperluan tanah yang tinggi akan menyebabkan kos tanah melambung naik seperti di Amerika Syarikat. Kesan kemiskinan juga tidak dapat dielakkan kerana keperluan atau permintaan akan melebihi penawaran pekerjaan atau perkhidmatan. Masalah pengangguran dalam kalangan penduduk membawa pula masalah kemiskinan. Apa perasaan anda apabila melihat imej ini? Tidak ada seorang pun yang harus mengalami situasi ini untuk meneruskan kehidupan. Selagi mungkin, usahalah untuk membaiki hidup anda tanpa mengira di mana anda berada. Murid-murid, apabila kepadatan penduduk adalah tinggi, kesan seterusnya pasti ke atas alam sekitar yang akan mengalami pelbagai pencemaran seperti pencemaran udara, air dan bau. Pembuangan sampah yang tidak terkawal dan penggunaan kenderaan yang banyak untuk menampung penduduk yang ramai dalam satu lokasi yang sama akan mengundang kejadian-kejadian yang anda lihat dalam imej di sebelah. Salah satu kesan di kawasan berpenduduk padat adalah masalah setinggan seperti yang dapat dilihat di kebanyakan negara yang membangun. Keadaan hidup yang sesak dan sempit menyebabkan penduduk mengalami kemerosotan kualiti hidup. Selain dari itu, penyakit-penyakit berjangkit cepat merebak seperti SARS, Ebola dan selsema burung akibat tempat tinggal yang sempit dan rapat. Kekurangan sistem pembuangan sisa kumbahan yang teratur memburukkan lagi keadaan. Kawasan berpenduduk jarang juga mengalami pelbagai kesan kerana kekurangan penduduk. Kawasan yang berpenduduk jarang sering mengalami perkembangan ekonomi yang perlahan. Ini adalah kerana tenaga buruh yang kurang serta pasaran yang kecil tidak menggalakkan kemajuan yang pesat. Sumber alam juga tidak dapat dibangunkan kepada kapasiti sepenuhnya. Negara-negara yang berpenduduk jarang masih mempunyai sumber alam seperti sumber hutan dan sumber mineral. Salah satu kesan kawasan berpenduduk jarang ialah kemajuan infrastruktur yang terhad.
kekurangan kepakaran serta tenaga buruh menyebabkan pembinaan infrastruktur seperti jalan raya, bangunan moden serta hospital dan pusat pendidikan tinggi menjadi terhad. Baiklah murid-murid, nampaknya kita sudah pun menghampiri ke akhir rancangan hari ini. Wah, cikgu begitu seronok mengajar sehingga tidak terasa masa berlalu ya murid-murid. Okey murid-murid, seperti biasa, cikgu akan adakan bahagian uji minda untuk menilai pemahaman anda untuk topik hari ini. Mari kita mula. Cuba baca soalan pertama. Namakan dua kawasan yang mempunyai ciri seperti dalam foto di atas. Ha, ingat tak nama kawasan-kawasan yang cikgu sebut tadi? Jawapannya ialah mana-mana lembangan sungai seperti lembangan Yangtze atau lembangan Changjiang di China, lembangan Ganges atau lembangan Indus di India. Jawapan seperti Delta Sungai Kelantan atau Delta Sungai Kedah juga diterima. Memandangkan ini adalah soalan aras rendah, maka memadai jika anda hanya senaraikan jawapan. Baiklah, soalan seterusnya ialah terangkan ciri-ciri kawasan di atas yang menggalakkan penduduk tinggal di situ. Soalan ini adalah aras sederhana yang memerlukan huraian kepada fakta yang diberikan. Di antara jawapan yang sesuai ialah tanah pamah yang rata memerlukan kos yang rendah untuk memajukan kawasan ini. Selain dari itu, permukaan yang rata sesuai untuk membangunkan pelbagai kegiatan ekonomi yang menyediakan peluang pekerjaan yang banyak. Bekalan air yang banyak dari sungai yang berhampiran penting untuk kegunaan domestik, mengairi kawasan pertanian dan membekalkan air ke kawasan perindustrian. Sila baca soalan seterusnya iaitu, berdasarkan foto di atas, nyatakan satu jenis kegiatan ekonomi yang sesuai dijalankan. Berikan alasan anda. Baiklah murid-murid, walaupun soalan ini menggunakan istilah apakah yang biasanya digunakan untuk soalan aras rendah, tetapi apabila anda perlu memberi alasan untuk pilihan jawapan anda, maka soalan ini berubah menjadi aras tinggi. Anda boleh memilih sebarang kegiatan ekonomi yang sesuai dijalankan di kawasan dalam foto dengan memberi alasan yang munasabah. Contoh, sekiranya anda memilih kegiatan pertanian, maka perlu beri alasan-alasan seperti tanah pamah yang rata sesuai untuk pertanian kerana memudahkan penanaman seperti padi. Sungai yang lebar membekalkan air untuk mengairi kawasan pertanian. Tanah aluvium yang subur di lembah sungai juga sangat sesuai untuk pertanian terutamanya padi. Penduduk yang ramai pula menyediakan tenaga buruh di samping menjadi pasaran pengguna hasil pertanian. Jawapan yang padat dengan olahan ayat yang gramatis serta menarik sudah pasti akan memberikan markah yang tinggi buat anda. Okey murid-murid, lihat soalan terakhir untuk anda. Pada pendapat anda, apakah kesan pembangunan di tempat tersebut terhadap alam sekitar? Di antara jawapan yang anda boleh berikan ialah pencemaran air akibat pembuangan sisa domestik dan sisa kilang. Pencemaran udara akibat dari asap kilang dan asap kenderaan yang banyak. Selain itu, pencemaran bau dari longgokan sampah yang dibuang oleh penduduk yang semakin padat. Akhir sekali,
peningkatan suhu setempat akibat peningkatan permukaan berturap serta pembinaan bangunan konkrit. Ini hanyalah di antara beberapa jawapan yang anda boleh berikan. Ada banyak lagi pilihan jawapan yang boleh diutarakan seperti kemusnahan biodiversiti, pulau haba dan hujan asid. Nampaknya murid-murid sudah lebih yakin apabila menjawab soalan. Cikgu cukup puas hati kerana murid-murid masih ingat tips yang cikgu beri dalam pelajaran sebelum ini untuk menjawab soalan mengikut aras dan kehendak soalan. Tahniah, anda memang hebat. Baiklah murid-murid, sebagai rumusan, mari kita imbas kembali objektif pembelajaran untuk hari ini. Pada sesi kali ini, anda telah dapat menjelaskan konsep taburan penduduk, mengenal pasti taburan penduduk padat, sederhana dan jarang di dunia. Anda juga telah dapat menerangkan faktor-faktor yang mempengaruhi taburan penduduk dunia. Akhir sekali, anda dapat menghuraikan kesan taburan penduduk padat dan jarang di dunia. Tahniah sekali lagi kerana dapat menyelesaikan satu lagi tajuk bersama cikgu. Okey murid-murid, kita telah pun sampai ke akhir rancangan kita pada hari ini. Topik taburan penduduk dunia adalah satu tajuk yang penting kerana akan menentukan hala tuju pembangunan dan kemajuan sesebuah negara. Semoga apa yang cikgu sampaikan pada hari ini dapat memanfaatkan murid-murid dalam mata pelajaran geografi. Sehingga kita jumpa lagi, terimalah salam sayang dari saya, Cikgu Sanba. Bye dan jaga diri ya!